British sebelum ni membawa warga Malaysia kerja di ladang-ladang getah. Tetapi hampir selebih daripada 60 tahun kita lihat satu keadaan lebih teruk. Dan saya sebagai Menteri Sumber Malaysia amat malu melihat satu keadaan seperti ini. Ini adalah satu keadaan yang cukup paling teruk yang saya lihat selama ini. Saya masih tak pasti bagaimana orang boleh hidup dalam suasana ini. Walau bagaimanapun, ini perlu menjadi amaran kepada semua syarikat-syarikat pembuatan yang sedia ada, khususnya yang menggunakan pekerja asing. Pastikanlah kita membela nasib pekerja, tak kira sama ada pekerja tempatan ataupun asing. Jangan bagi imej buruk terhadap negara kita. Dan baru-baru ini kita lihat Top Glove telah dihalang daripada hantar produk mereka ke Amerika Syarikat. Dan keadaan seperti ini berterusan, mungkin kita akan menghadapi masalah besar. Walaupun niat kita untuk menggalakkan syarikat-syarikat perniagaan, pada masa yang sama, kita perlu ada tanggungjawab untuk membela nasib pekerja. Segala impian majikan jadi realiti sebab kerja. So, aset kita adalah modal insan. Patutnya kita jaga. Dan hari ini satu keadaan jauh berbeza dengan pembangunan negara kita. Saya masih tidak boleh percaya ada tempat-tempat seperti ini wujud di Malaysia. Walaupun kita dah bangunkan semua ladang-ladang sebelum ni, saya rasa dulu sebelum kemerdekaan, ladang-ladang kita lebih baik daripada kawasan perumahan moden. Saya panggil this looks like a modern slavery. Majikan perlu pastikan kita membela nasib pekerja.